Oh, full set sound system sekarang hanya 599 saja. Cukup. Okay, so sekarang kita ada 4 pintu free subwoofer. Okay, so yang ini mohon biar paling baru biar MT series lah. Okay, so boleh nampak yang ini dah component set ni. Okay, boleh tengok dia punya design panjang cantik lah. Yang ini pun panjang besar juga. Okay, so bass mesti sedap lah. Okay, yang ini crossover. Okay, filter pun ada bagi sekali. Depan kiri kanan lah. Okay, design macam ni lah. Okay, yang belakang kita gunakan compressor two-way speaker. Nampak dia menek. Pun besar jugalah. Okay, lagi. Yang ini subwoofer mohon biar. Kita gunakan yang paling latest dengan MT series juga. So ini untuk 4 pintu 1 layer. Okay, mari test. Saya rasa dia main bass dengan suara pun kuat. Okay, kalau korang berminat boleh PM saya apa kita pasang. Saya anak bos, music sedap, harga manis.